Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabar guys. Sekarang saya dekat Sungai Buah, Jenderam. Betul-betul dekat kawasan jambatan. So, pagi ni saya nak try kat sini. Okey. Tak nak cakap banyak-banyak. Jom kita turun, kita siap-siap, lepas tu kita lanjut terus. Alright. Dinosaur lapar tak cukup makan ni. Bergigil lah dia tak makan. Dia bergigil. Kita dah sampai Park Royal. Kita nak check in. Marilah mari pergi memancing, tunaikan kewajipan pada subscriber. Umpan kita geng. Jom jom jom, dah siang dah. Jom kita pergi mancing. Bismillahirrahmanirrahim. Tayar pancit pula. Aduh, tayar pancit. Ambil dompanya. Ya ilah, hewa putus. Geng, saya dah lah tak ada batu geng. Batu tak ada. Mata kail pun ikat sikit. Jorang tadi tu tali dia terlalu rapuh ah. Saya dah dua kali putus. Tadi kena makan ikan besar tadi. Melentur terus putus. Main line dia putus. Memang tak tahan tali tu. Terpaksa pakai satu je ni. Cuaca mendung, takut hujan. Kita baking bawah jambatan. Okey, inilah suasana di bawah jambatan Sungai Buah. Ada tempat orang parking kat situ. Orang pertama ni saya nak pakai umpan hati ayam. Yang ni si Takik Baung. Ada subscriber saya PM, dia tanya, "Bang, kat mana port ikan baung?" Saya cakap kat dia, "Datanglah kat sini jambatan Sungai Buah." Selang sehari dua lepas tu dia pun hantar gambar kat saya. Dia dapat baung besar 2 ekor kat sini. Dekat kawasan ni lah. Okay,
pancing yang ni satu, saya nak pakai umpan udang. Ikan ni ada makan nampak ni. Alah, tak kena. Dah makan. Tapi tak tahu apa ni, kecil kan. Jom kita tengok senyap dia ni. Kadang-kadang senyap dah habis. Kan betul. Masa dah kena makan. Okey, kita pindah belah sini. Okay, dah boleh dah dedak kita. Saya nak guna perambut Om Yok. Okay, sedap bau dia. Jom, saya nak tukar yang umpan hati ayam tadi tu. Gang, Fahmi dah sampai. Lama tak jumpa Fahmi ni. Hey, Sam. Unplanned trip. Engkau lah. Tiba-tiba. Kan kumpau kan. Kalau kumpau kan marah. Jangan kali jangan cakap. Nak ikut tak? Kumpau ni. Teruk. Tapi air macam tadi. Ada makan. Ni tak lain subscriber ni. Tadi tiba-tiba ada call cakap nak ikut. Assalamualaikum. Salam. Baik, baik, baik. Siapa eh? Wan eh? Daripada mana? Sini lah, saya duduk Impian Putra. Bangi lama ni. Oh, Bangi lama. Ingat? Ingat Ulu Langat? Saya Ulu Langat, tempat kerja. Ya. Gang, kawan kita Wan. Wan. Wan daripada Bangi. Daripada Bangi ya. Dia tak buat pancing pun. Ada. Kumpau lagi. Pada ada orang itu cakap ah. Apa reel Bilam tu asyik jahanam je kan. Tengok lagi ni. Apa dia? Reel baru. Reel baru. Ada orang tu cakap Bilam masih terbuka aje lah yang patin UL gitu kan. Ni ah road dia. Ha, tapi dah tukar mesin baru. Nampak. Tak buka tag lagi. Saya berapa? Saya 700. Saya jikin Wahoo 7X. Oh sedap ah, sedap sedap. Dia drag. Oh. Padu padu. Hari tu, ha kan dah turun hujan. Bimis. Hari tu kau tarik apa? Yang sampai tu? Patin. Ni ah. Patin. Rasa kat 4 kilo eh? Kat dekat ah. Patin. Baik. Barai mesin kat situ. Ke bawah tu. Ni ah. Wei, mantap terbaik. Tak apa. Terima kasih. Buat satu. Terima kasih, terima kasih. Apalah boleh lah. Gang, kawan kita Wan bagi ni gang. Ini rare ni, ni umpan ni, umpan juga ni. Homemade sambal hitam belimbing buluh. Ha, korang orang Pahang lah terutamanya kan. Eh. Yang peminat-peminat sambal hitam ni boleh dapatkan daripada Wan. Ha ni. Ramuan ikan bilis, bawang besar, cili, belimbing buluh. Ha, boleh telefon Wan ni. 0179590948. Ha ni ada detail kat sini eh. Ha, kalau siapa-siapa yang teragak nak dapatkan sambal hitam, boleh contact Wan. Alright. Mantap.
Okey, umpan tadi ni saya nak try ni pula ni. Tadi campur minyak udang, sekarang strawberry honey oil. Bagi dia wangi sikit. Saja kita bagi perisa-perisa. Tadi umpan saya tu keras sikit, so saya nak lembutkan dia lagi. Saja nak suruh abang Jack turun. Kita orang nak pindah. Macam bang. Siap bang eh? Siap bang eh? Tak ada makan bang? Ya. Yeah. Udang ada beberapa kali ketuk. Hati ayam ada ketuk tapi tak maulah. Dah lama tunggu. Kita naik Port Lampau, nak cari Lampau kan? Haa. Lampau mana? Ketuk. Ha? Ketuk ke? Haa. Naik dekat apa tu tempat Firas tu. Geng. Sekarang dah pukul 11 lebih. Ikan masih tak dapat lagi ni. Saya nak pindah tempat lain lah. Kita dah sampai ke port yang kedua. Geng, ikan banyak boiling geng. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan ada hasil. Tapi tak lama kot. Tak. Larilah buah pokok. Hai, cuaca tidak bersahabat dengan kita hari ni. Ada makan. Dua-dua ada makan. Fight. Ni apa benda ni? Keli ke? Kuat ariknya. Mati ayam. Daun ke keli? Antara dua tu. Macam keli. Bau. Alhamdulillah tak kumpau baung. Ni baung. Ada juga lesen baung kat sini. Dapat juga baung. Tak besar tapi boleh lah. Letak dulu. Geng, ikan kita baung. Ikan baung saya bujang lah. Besar sangat tu tidak, tapi bolehlah. Bersaiz bujang. Sengatnya kena buang dulu. Tak besar ni, tapi kalau ada perempuan mengidam, kau boleh settlekan masalah dia. Itulah yang saya buat. Oh, bekal ikan pun tak bawa kat atas, elok lah. Cempat sini je dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Right. Bandar raya ni. Menekan dia macam ni.
Weh. Weh, menekan ni. Menekan lain macam. Ui. Mana raya ke batin ni? Ah, lucut. Besar. Lucut. Besar ni menekan. Tak tahu apa. Okay geng, tamatlah aktiviti mancing. Tapi yang tak apa-apa. Nak pitam rasa penat. Kumpau. Sekadar bazirkan masa cuti. Tak jadi apa, tak buat apa. Dapatlah seekor ikan bawang. Jadilah. Dapatlah buat balik ni ha. Segala tanah-tanah. Dapatlah buat lumpur-lumpur ni kata orang. Hasil tak ada? Tak ada. Yelek. Okey, jumpa lagi dalam video. Mengah. Nak cari coketiau dengan Air limau. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Okey geng, sekarang kita singgah kedai makan. Nak makan dulu, lapar. Hari ni saya bersama dengan Wan. Wan sahabat subscriber kita. Batuk. Bau tumis. Batuk. So, kepada yang nak ikut Abang Misai mancing, boleh ikut. Tak ada masalah, tapi ready untuk kumpau. Ini dah kumpau tapi yang penting datang lah, itu je. Tak boleh cakap.